I'm sorry, saya tak percaya 1.3 tan 1.5 liter NA 23 km per liter tu bagi saya impossible. Dan maaf, saya tak percaya. Hai guys, selamat kembali. So dalam video pertama saya ada ceritakan serba sedikit tentang Mitsubishi XPANDER yang baru saja masuk ke dalam Malaysia ni. Dan saya ada terangkan daripada segi spesifikasi, daripada segi dia punya design, luaran dan dalaman. Dan dalam video kedua ni saya akan fokus ceritakan tentang dia punya driving feel. Dan saya akan test drive kereta ni daripada sini, Shah Alam, sejauh 149 km ke Negeri Sembilan. So dalam video ni saya akan ceritakan lebih detail tentang dia punya performance dan driving feel tentang Mitsubishi XPANDER ni. So, jom. Ini adalah Mitsubishi XPANDER tahun 2020. Dan actually Mitsubishi XPANDER ni dia dah ada dekat market Indonesia sejak tahun 2019. Waktu saya pergi ke Indonesia awal tahun ni, sebelum isu COVID-19, saya dah nampak banyak XPANDER dekat atas jalan Indonesia. In fact, market XPANDER dekat Indonesia ni dia menguasai lebih daripada mana-mana MPV crossover yang lain. Dan XPANDER ni juga sebenarnya dah ada dekat Thailand dan Vietnam. Dan yang surprise-nya, dekat Thailand dan Vietnam juga dia adalah satu model majority. Dia menguasai market MPV ketiga-tiga buah negara ni, iaitu Indonesia, Vietnam dan Thailand. Wow, ini adalah satu pencapaian yang baik untuk Mitsubishi yang dikatakan hampir nak mati dalam tahun 2015 tak silap saya. Sebab pada waktu tu Mitsubishi dia menghentikan pembuatan Mitsubishi Lancer berserta Lancer Evo. Mereka waktu tu fokus untuk membina SUV dan crossover. So ini adalah salah satu hasil daripada perancangan Mitsubishi dalam beberapa tahun lepas. Kalau dulu kita ada Lancer, kemudian ada Mirage, Attrage, kita dah jarang nampak, susah nak nampak. So mungkin ini adalah satu turning point, satu moment comeback untuk the legendary company daripada Jepun, Mitsubishi. Daripada segi safety, kereta ni tidak didatangkan dengan safety features yang up to date. Dia tak ada macam eyesight, macam Honda Sensing ataupun ADAS ataupun ASA, tak ada. Tapi at least dia equip dengan safety features yang cukup seperti ABS, EBD, traction control, vehicle stability assist ataupun ESP, VSC. Dan dia ada hill hold assist, emergency stop signal. Tapi dia kurang satu benda daripada segi safety, iaitu dia tak ada 6 airbag. Dia hanya didatangkan dengan 2 airbag saja, iaitu untuk driver dan front passenger. So Mitsubishi XPANDER ni didatangkan dengan enjin 1.5 liter MyVac 4 silinder dual overhead cam, yang mana dia produce lebih kurang 105 PS horsepower dan 141 Newton meters of torque. Curb weight dia adalah lebih kurang 1.3 tan. So kita nak ceritakan daripada segi dia punya performance dan driving feel. So untuk ceritakan driving feel ni, saya nak pass kepada sahabat saya, iaitu Kon. Bro, your turn. Driving feel. Okay, thank you Abang Nazz. So, memandu Mitsubishi XPANDER, kelajuan halal lah, kita cakap kelajuan halal. Kestabilan kereta ni pada kelajuan di atas lebuh raya adalah sangat memuaskan, meyakinkan. Pick up kereta ni sungguh pun dia tak laju sangat, dia tak kuat sangat seperti yang ada enjin turbo, tapi bagi saya cukup makan. Okay, kamu tak rasa kereta dia berat seperti yang kita bincangkan dengan Abang Nazz tadi. Jika kita bandingkan dengan Pro 2 Arus yang sepatutnya berat kereta dengan output enjin tidak jauh berbeza, tapi feeling kereta ni dia sangat berbeza. Kereta Arus tu masa kita pandu dia rasa berat. Ini dia tak rasa berat. Kenapa? So ada berapa faktor yang mungkin membawa kepada ini. Satu, Arus adalah rear wheel drive, pacuan roda belakang. So enjin tu bukan sahaja kena membawa berat kereta tu, dia kena juga pulaskan long shaft yang menghantar torque ke belakang.
Xpander ni pula dia front wheel drive. So dia cuma pulaskan drive shaft yang lebih pendek dan lebih ringan di depan, dan ini mungkin membuatkan kereta ni rasa lebih ringan. Dan kita tidak boleh lupa, mungkin juga adalah talaan enjin dan transmisi oleh Mitsubishi mungkin adalah lebih baik, lebih agresif, lebih sporty jika dibandingkan dengan talaan Pro 2. Jadi kita sekarang dah keluar dari highway, naik terang road, dan handling kereta ni cekap tau. Okay, sekarang selekor tajam. Hui, boleh lah. Aku boleh lenjang corner ni macam boleh togeh siut. Dan ride comfort dia, kereta ni dia tak kurang. So talaan suspension Mitsubishi ni memang cekap. Dan izinkan saya untuk berkongsikan pengalaman lama saya dulu. Kita pernah konvoi satu Malaysia bawa Mitsubishi Triton dengan Mitsubishi Outlander. Masa tu juga saya sudah dapati Mitsubishi Outlander tu sungguh pun kuasa dia kurang, tapi handling dia sangat cekap. So sungguh pun kereta ni power dia bukannya tinggi sangat, tetapi di atas highway talaan enjin dengan transmisi cukup baik untuk membuatkannya tak rasa berat. Itu satu. Dan di terang road, pengendalian dia juga cukup meyakinkan supaya kamu tidak perlu slow down terlampau banyak sangat bila ada corner. So jadi kamu boleh membawa kelajuan anda dengan penuh keyakinan tanpa membunuh momentum yang anda dah bina setakat lama tu. Hui, tengok macam mana kita layan bend tu. No sweat babe. Yang kita panggil dalam bahasa orang putih no sweat. Aku sikit pun tak rasa gentar melenjang kereta ni kat bend. Apa ni, bawa wajah bang, ada lotus handling, boleh laju sikit bro. Okay, kita tekan kita bawa Mitsubishi, dia pula yang letak stiker rally tu. Jahat lah aku ni. Aku pun bawa wajah sebenarnya, tak baik aku ketawa. Tengok tu dia punya Layan corner. Apa pun, thank you Brocon. Daripada segi driving feel, saya pun nak tambah sedikit. Kereta ni didatangkan dengan 105 horsepower. Tapi apa yang peliknya, bila kita nak memotong ataupun kita nak accelerate, boleh kata a bit responsive. Kadang-kadang kita rasa mengerang, tapi at least dia ikut. Saya pun pelik juga, kenapa dengan horsepower yang begitu rendah, berat dia curb weight lebih kurang hampir 1.3 tan. Tak banyak beza pun dengan Pro 2 arus, iaitu arus hanya lebih berat lebih 35 kg saja berbanding kereta ni. Dan sekarang ada corner, kita nak try Layan corner. Wow, kalau korang boleh tengok, memang kon kat depan situ memang Layan habis. Saya dengar ada sedikit tire slide. Ada satu lagi corner kat depan ni, kita nak layan dia punya corner. Kereta ni adalah planted tinggi daripada atas jalan, ground clearance dia sangat tinggi. So sepatutnya body roll dia sangat-sangat ketara. Tapi teringat bila bawa kereta ni dengan suasana dalam dia, saya teringat Subaru Forester. Of course korang akan gelakkan sebab Subaru Forester adalah box engine, dia punya handling dia sangat-sangat baik. Tapi Mitsubishi pun boleh kata agak baik juga, sebab sekarang dalam keadaan yang atmosfera agak mampat tengah-tengah bukit dan ada sedikit naik bukit sebenarnya. Wow, unbelievable. Wow, kelajuan 110 menuruni bukit. The handling sangat-sangat terbaik. Honestly, dia punya performance bukanlah yang terbaik dalam kategori dia, tapi bagi saya acceptable. Tak adalah yang macam Mitsubishi claim dia kata extraordinary performance. No, performance dia not extraordinary, tapi cukup untuk sesebuah kategori MPV. So bagi saya, Mitsubishi Xpander ni adalah salah satu kereta all around package untuk MPV di bawah harga 100,000. Tapi ada beberapa benda yang saya nak komplain daripada Mitsubishi yang diorang claim, iaitu komplain yang pertama yang saya nak kritik dekat sini adalah daripada segi NVH, dia punya soundproof noise dia. Diorang kata extraordinary senyap. Bagi saya tak pun. Saya tak dengar apa-apa bunyi
bunyi bising daripada tayar, tapi saya lebih dengar bunyi bising ni datang daripada surround. Actually masih dalam keadaan yang acceptable untuk kereta yang kita tahu macam gini, segmen B, MPV, bawah harga 100,000, not luxury. Saya boleh terima dia punya kadar kesenyapan ataupun lebih kepada kadar kebisingan dia, agak merimaskan juga, tapi acceptable. Apa yang Mitsubishi claim extraordinary senyap tu, bukan extraordinary senyap. Komplain yang kedua adalah daripada segi fuel consumption. Ini adalah satu faktor paling penting bagi mana-mana orang yang nak beli kereta dekat Malaysia ni. Faktor utama diorang fikir adalah daripada segi minyak, jimat ke tak jimat. Dalam laman web Mitsubishi Official Philippines, diorang ada state Xpander ni, dia punya fuel consumption dia untuk auto 4 speed ni adalah lebih kurang 22.9, which is 23 km per liter lah. Bagi saya, I'm sorry, saya sangat skeptical dengan angka tu. Saya tak percaya. 1.3 tan, 1.5 liter NA, 23 km per liter tu bagi saya impossible. Dan maaf, saya tak percaya. Saya tak percayakan angka tu. Saya anggarkan power versus weight ratio kereta yang macam ni, saya anggarkan lebih kurang dalam 13 hingga 15 km per liter. Agak jimat untuk sebuah kategori MPV macam ni. Tapi saya tak memiliki kereta ni. So bagi korang, kalau korang dah beli kereta ni, korang boleh test betul-betul dia punya minyak. Pastikan korang punya kiraan tu cara kiraan tepat, dan korang mungkin boleh komen bidas saya balik. Kalau minyak dia betul-betul dapat 23 km per liter tu, komen dekat bawah ni. Ada lagi dua benda yang saya nak komen. Satunya, saya kurang berpuas hati. Benda ni, sunshade dia tak ada cermin, just nipis, dan saya rasa saya boleh bengkokkan benda ni. So nampak murah untuk harga 91,000. So Mitsubishi boleh improve benda ni, at least letak cermin lah. Dan nombor dua adalah daripada segi dia punya gear ni. Kalau kita berada dekat D, dia longgar. Korang rasa longgar. Semua kereta akan ada rasa longgar, tapi antara banyak ataupun sedikit. Tapi yang kelonggaran yang ni, yang saya rasa ni tak normal. So Mitsubishi hope boleh improve benda ni. So kesimpulannya guys, kalau korang tengah cari sesebuah MPV bawah RM100,000, complete package daripada segi performance not bad, daripada segi wang not bad, fuel consumption dia agak baik, handling not bad, mungkin kalau ada satu MPV terbaik di bawah harga RM100,000, mungkin inilah Mitsubishi XPANDER. Wow. So terima kasih pada Brocon, dan terima kasih juga pada korang semua yang menonton channel ni. Sekiranya video ni dapat membantu korang semua dalam membuat keputusan untuk memiliki sesebuah MPV di bawah harga RM100,000, saya hargai sangat-sangat kalau korang bantu saya dan Con dengan 2 klik. Klik button like dan klik button subscribe dekat channel ni dan channel Con. Akhir kata, daripada saya, Nazz Abdullah dan Con, strategi, fight, conquer. Bye.